mengucap dan menyembah maklum kepada Duli Yang Maha Mulia status perundingan yang sedang berlaku dari beza pihak mereka. Selepas mereka selesai menghadap, Yang Maha Mulia telah menitahkan ketua perhubungan dan mereka telah tetap menghadap. No political party has the majority to form the state government so far, a member of Dewan Negara Perak said. Datuk Seri Mohd Annuar Zaini said the negotiations between Perikatan Nasional and Pakatan Harapan are still ongoing. Annuar told reporters this when met outside Istana Kinta in Ipoh today, Tuesday, December 8. Oleh kerana masih Duli Yang Maha belum meyakinkan mana-mana pihak sudah ada the simple majority dan tidak sehingga Duli Yang Maha diperkenankan, yakin tidak ada mana-mana pihak.